Hai, selamat tengah hari. Saya daripada DeFi Dyno Lab. Hari ini kita ada sebiji motor Yamaha Xmax 250. Motor yang kat depan ni engine spec standard sahaja. Hanya tukar ECU dan exhaust. Okey. Jom kita tengok exhaust dia. Exhaust yang digunakan, exhaust full system. Ah, itu dia Tyrants titanium. Alright. Dan ECU yang digunakan adalah ECU Utama M5. Macam korang tengok kat depan ni lah. Alright, so ECU dia beli kat kita daripada DeFi. So kita akan run motor ni, kita tengok berapa horsepower boleh pergi dan berapa torque boleh pergi untuk spec engine standard saja, hanya tukar ECU dan exhaust saja. Okay, jom kita view sikit motor ni. Lepas tu kita layan video dyno. Siap dyno, jom kita bawa turun, kita suruh owner test. So motor pun tak ada apa-apa masalah. Jom kita bawa turun. Alright, so macam mana awak motor? Okay? Okay, tak ada apa-apa. Ringan sikit kan? Alright. So, terima kasih sebab pilih DeFi untuk dyno. Sesiapa berminat untuk dyno ataupun nak beli ECU, kami ada stok untuk Utama M5. Boleh roger kami, WhatsApp kami ataupun call kami di Facebook page DeFi Dyno Lab, sama ada di Taman Utama ataupun di Sentul. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe, like dan share. Terima kasih. Thank you.